Sementara itu, lebih 16,000 pengunjung hadir memeriahkan The Grand Cultural Festival GCF Melaka River yang berlangsung malam tadi. Bertemakan warna-warni Melaka, kepelbagaian budaya, persembahan, makanan dan busana tradisional daripada pelbagai etnik ditonjolkan. Festival kali ke-13 yang dilaksana dengan penjenamaan baru berjaya mengumpul lebih 800 penari, artis dan kumpulan budaya tempatan termasuk penyertaan 40 negara. Hadir menyempurnakan festival yang di-Pertuan Negeri Tun Dr. Mohd Khalil Yaakob, acara Pesta Gendang terbesar melibatkan 1,500 orang turut dicatat dalam Malaysia Book of Records. Ketua Menteri Adli Zahri dalam ucapannya berharap festival ini menjadi pembuka tirai dalam mempromosi Tahun Melawat Malaysia 2020. GCF Melaka River berlangsung hingga 1 Disember depan.